佛时隔五年再发生化学气体泄漏事故。新山的福林园、南光园和茂奥斯汀花园三个地区凌晨开始弥漫着刺鼻的化学气味，部分居民还出现头晕、呼吸困难等症状。那目前当局怀疑污染的源头来自班丹河，当局从河水测出化学成分超标，部分水域呈现黑色，还有鱼只反肚。当地一所宗教学校和幼儿园下午也暂时停课。地部老消拯局总监凯鲁指出，当局今天凌晨大约一点半接获公众投报，指新山住宅区域突然传出阵阵刺鼻的化学气味。当局随即派遣19名消拯员到受影响的福林园、南光园和茂奥斯汀花园三个地区采集空气和水源样本，鉴定臭味源头和风险程度。负责卫生及环境事务的柔佛州行政议员林天顺今早前往现场勘查后指出，当局初步调查发现土壤和水源的酸碱值正常，不过河水内有化学成分超标。Mereka menerusi apa ni ujian tersebut mendapati bahawa ada satu kandungan bahan kimia yang belum dapat dikenal pasti lagi ada melebihi daripada parasnya. Oleh itu kami sedang menunggu pakar ataupun mesin ataupun indikatornya daripada bomba Melaka untuk turun ke sini untuk menjalankan siasatan yang lebih lanjut ataupun dapat mengenal pasti apa kandungan yang lebihan dalam air sungai sini.林天顺补充，柔佛环境局正在密切监督污染指数，要是证实气味来自临近厂区，当局准备采取执法行动。不幸的是，气味在午后蔓延到了马来班丹甘榜，民众受促佩戴口罩，如果出现不适症状就得马上求医。刺鼻气味相信是在午夜12点开始蔓延，民众陆续出现头晕、呼吸困难的情况，有者索性紧闭门窗自保，众人担心不已。Sangat kuat. Boleh pening lah sikit. Boleh kita pening. Dan kadang-kadang sesak nampak. Sesak nampak. Tak berani keluar. Tak keluar dah malam tadi. Pagi ni baru keluar. Dia sebelah. Dia masuk. Lagi tinggap tu. Lagi belakang. Tapi belakang tak ada. Macam tu je. Agak kalau boleh baru siasat lah, sebab apa saya pun bukan tahu bidang-bidang tu kan. Siasat lagi baik lah, sebab apa korang-korang keselamatan tu kampung kan, orang kampung kan. Itu je. 首要媒体记者到南光园现场视察，赫然发现河水发黑，还有鱼只肚皮朝天，空气中的化学臭味也挥之不去。在环境局和消拯局的建议之下，事发地点附近的马来班丹甘榜一所宗教学校和幼儿园已经停课，以免学生在接触到受污染的空气后影响健康。